Masta Idola. Tengok hasil Masta hari ni. Wah, korang tengok. Padu ya Allah. Tengok ni. Wah, tu yang merah tu Vluq. Aduh, wah, padu. Itu aku rasa aku tak pakai ni tapi 2,5 kilo ada kot. Memang padu lah. Gila korang tengok ni. Wah, okey ni aku nak tanya korang ni kan apa ni kalau korang pandai. Ni kan apa? Ya, Roger. Padu. Selamat pagi dan salam sejahtera guys. Aku dengan Vluq sebenarnya dan seorang lagi member Malek dah sampai kat tempat ni. Spot baru sebenarnya ni. Ada member yang bagi tahu kat sini ada tempat bagus lah kan. So hari ni aku Vluq dengan seorang lagi member Malek nak try tempat ni. Tempat ni memang open lah. Dia tak macam tempat sebelum-sebelum ni kan. Tempat ni memang open. Kita nak kejar pagi sebab pagi angin tak kuat, ombak pun tak besar kan. So tengok apa yang ada hari ni, okay? Alright, Roger. Acak tu, strike tu. Oi, makan tu bos. Derap tu ambil. Drop tu ambil. Okey. Lepas. Dapat. Yes. Tadi nampak ikan apa lari-lari tu. Adalah kot. Hari ni dah lalu kecil sikit dari bas. Kecil sikit dari bas. Tengok ikan ni makan lagi. Hai, sabar tak apa, sabar ada lagi tu. Bye. Apa selipar ni? Kan betul. Kerapu ni memang banyak betul kat sini kan. Aku dapat saiz-saiz macam ni je. Aduh, tapi alhamdulillah lah rezeki. Ada juga yang nak mematuk kan. Comel je tengok. Comel. Kita lepaskan dia. Bye. Oi, drop tu ambil. Drop tu ambil. Kerapu. Drop tu ambil. Tapi saiz kecil lah kan. Kita lepaskan dia. Si cilik. Oh, tinggi aku tak on mirror. Tenggiri.
Aku tak on kamera dia makan. Masa on kamera tak nak makan. Ada tenggiri menggigit. Ada lah. Okey lah tu kan. Gigi dia. Wow, gigi. So hari ni kita collect. Kita dapat strike ikan-ikan ni je. Tapi okey lah. Daripada langsung tak ada strike, kita layan yang ini je lah. Taran. Kita lepaskan dia. Layan curut hari ni. Uish. Macam biasalah. Suka betul ikan ni makan. Hai. Tapi seronok layan lah kan. Suka betul dia makan jig ni. Strike kasar. Yes. Look strike. Look strike. Tengok ikan apa tu. Padu. Padu. Ikan apa tu? Look strike. Padu. Look strike. Main kita tengok. Ikan. Wow. Look strike. Belakang hidup. Mari kita tengok ikan apa dia dapat. Padu. Memang padu lah. Basah gila. Tengok. Look. Aku tension. Jarak, absolute shrimp. Ini udang, tengok udang. Oh, udang. Macam udang Wah, padu lah. Dolphin. Kau nampak tak dolphin? Wah. Pertama kali ni aku nampak dolphin kat tengah laut. Uish, ada warna putih lah saya seko. Bukan seko warna putih. Ikan yang sama Lek. Ikan ni memang banyak. Kali ni dikenakan Oh itu lah. Aku ingat kawasan ni ikan ni je lah yang ada kan. Tahulah Lek. Tapi yalah, daripada tak ada strike. Yelah, layan-layan. Yang ni kena kat ekor pula, special case. Aku tahu dah ikan apa. Ikan yang sama. Strike demi strike. Spesies yang sama. Yeah. Aku nak share dengan korang hasilnya hari ni. Adalah tinggi seko. Lepas tu banyak strike kerapu kecil-kecil kan. Tapi Masta Idola Vluq. Masta Idola Vluq. Padu dia punya strike hari ni kan.
Takci lah, dia pakai ni barang tahyul. Takci. So macam biasa, korang boleh support channel aku ni dengan subscribe, like, share dan komen. Dan kepada subscriber aku yang sekarang ni, yang sekarang ni, terima kasih sebab support aku. And then tak lupa juga pada Vluq lah kan. Masta Idola ni. Alright, kita jumpa lagi di video yang akan datang. Alright.